Nama KJ tercatat dalam buku Faraid, didakwa turut terima dana ultra kirana. Dalam perbicaraan kes rasuah menibatkan bekas timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Mahkamah Tinggi, nama KJ telah disebut turut tercatat dalam buku Faraid yang merekodkan semua laporan keluar masuk kewangan ultra kirana sendirian berhad UKSB. Dalam keterangan saksi pendakwaan, Harry Lee Bui Hyun yang merupakan bekas pengarah UKSB, selain perkataan BOMO, singkatan KJ itu dikatakan merujuk kepada nama Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Abu Bakar. Selain itu, terdapat juga singkatan lain seperti AK merujuk kepada Akbar Khan dan FM merujuk Foreign Minister. Bagaimanapun, di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi, Datuk Muhammad Yazid Mustafa, Harry Lee yang merupakan saksi pendakwaan ke-15 memberitahu tidak dapat memastikan jika perkataan KJ itu merujuk kepada bekas Menteri Belia dan Sukan itu serta nama-nama lain ketika disoal peguam Dato' Ahmad Zaidi Zainal. Bekas Menteri Dalam Negeri, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berdepan 33 pertuduhan berjumlah $13.56 juta Singapura daripada UKSB sebagai dorongan untuk dirinya melanjutkan kontrak pengendali perkhidmatan pusat sehenti, OSC, di China dan sistem visa luar negara, VFLN, serta mengekalkan kontrak perjanjian membekalkan sistem bersepadu VFLN kepada syarikat sama oleh Kementerian Dalam Negeri, KDN.